dapur kecil. Tika dan saat ini di dapur kecil ada susuk tubuh berdiri gagah tanpa mengenal benar menghidupkan api. Api merah membara, kadang asap berkepul, harum berbau cuadah tersohor. Masakan ibu paling enak, tiada bandingan. Cuadah dinikmati, penuh selera. Assalamualaikum, salam sejahtera. Murid-murid sedang menonton saluran Didik TV KPM. Saya Nisa K akan bersama murid-murid bagi slot tahap 1 bagi mata pelajaran literasi bahasa Melayu. Baiklah, hari ini kita nak sama-sama belajar topik yang sangat menarik. Tetapi sebelum itu, jom kita berkenalan dengan guru kita hari ini. Baiklah murid-murid, jom kita nak persilakan cikgu kita hari ini iaitu Cikgu Nur Hayati Mak Zain dari Sekolah Kebangsaan Seksyen 18 Shah Alam. Hai cikgu. Hai Nisa. Selamat datang. Ya, terima kasih. Saya teruja dengan topik kita hari ini, tetapi sebelum itu kita juga hari ini dibantu oleh jurubahasa isyarat iaitu Cikgu Ilda Kamaruzaman yang merupakan guru jurubahasa isyarat dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Selangor Shah Alam Selangor. Baiklah cikgu, apa sebenarnya tajuk yang kita nak belajar hari ini, cikgu? Nisa. Ha, tajuk saja dulu. Tajuk, tak nak berkenalan dengan murid saya dulu? Oh, ada murid-murid ke? Yeah. Wah, jom cikgu, siapa ada dengan kita hari ini? Mari kita berkenalan dengan murid-murid yang ditampilkan khas dari Sekolah Kebangsaan Seksyen 18 Shah Alam. Hai murid-murid. Cikgu perkenalkan murid yang pertama, Hanan Jamilah binti Muhammad Hafifi. Hai Hanan. Hai Hanan. Baik, yang kedua, cikgu perkenalkan. Selamat berkenalan. Selamat berkenalan. Baik, cikgu perkenalkan murid yang kedua, Muhammad Dayan Haziq bin Muhammad Hafiz. Hai. Selamat berkenalan. Hai Dayan. Murid yang ketiga, cikgu tampilkan Siti Nur Umairah binti Saiful Bahri. Hai Umairah. Hai, selamat berkenalan. Dan yang keempat, yang keempat, Ahmad Irfan bin Ahmad Nizam. Hai Irfan. Selamat. Wah, sekarang barulah kita boleh teruskan dengan tajuk kita pada hari ini kan cikgu? Ya. Silakan cikgu. Tajuk pelajaran kita hari ini ialah literasi bahasa Melayu, keselamatan di dapur. Cikgu, apa itu keselamatan di dapur? Ya, keselamatan di dapur itu adalah kita menjaga kesejahteraan, keamanan sewaktu berada di dapur. Nisa, mari kita bertanya dengan murid-murid kita, apakah peralatan-peralatan yang ada di dapur? Baik, dipersilakan. Siapa nak sebut, sila angkat tangan. Ha, ada yang nak sebut? Ya, ada kongsikan? Dipersilakan Hanan. Hanan, silakan. Pisau. Pisau. Bagaimana dengan Dayan? Yes. Dapur gas. Dapur gas. Bagaimana pula dengan Umairah? Periuk elektrik. Periuk elektrik. Kita ikut sebut cara dia. Baik. Dan yang seorang lagi ni saya belum sebut ialah Irfan. Irfan. Pinggan mangkuk. Pinggan mangkuk. Ya, itulah dia. Peralatan-peralatan di dapur. Baiklah, nampaknya kita dah tahu apa yang ada di rumah murid-murid. Bagaimana dengan murid-murid di rumah?
Pasti ada yang sedang menyemut-jemput, cikgu. Oh, peralatan di dapur ada mangkuk, ada pinggan, ada sudi dan bermacam-macam lagi. Ya, betul. Baiklah, cikgu. Jom kita nak rehat seketika. Murid-murid di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini ke slot tahap 1 saluran Didik TV KPM. Ya, sila tunggu. TV KPM. Murid-murid di rumah, anda sudah menonton slot tahap 1 di saluran Didik TV KPM bagi mata pelajaran literasi bahasa Melayu topik tahun 1 keselamatan di dapur. Sebelum kita teruskan kelas kita, jom murid-murid kita tonton sebuah video yang telah disediakan. Jom kita tonton bersama-sama. Panduan keselamatan di dapur. Simpan barangan kaca dalam almari berkunci dan susun atur peralatan dapur dengan kemas. Simpan objek tajam seperti pisau, parang dan garpu di tempat yang selamat, sukar dicapai oleh kanak-kanak. Padamkan suis cerek, periuk nasi, peralatan elektrik dan penunu dapur selepas digunakan. Lantai mestilah kering, tidak bersepah dengan makanan dan tidak licin. Wah, itu dia cikgu, video yang telah kita tonton. Ya, itulah dia paparan multimedia kita, panduan keselamatan di dapur. Baiklah murid-murid, kamu telah melihat paparan multimedia tadi. Ya. Baik, seterusnya mari kita baca semula panduan keselamatan di dapur. Kemudian murid-murid akan menulis perkataan yang cikgu sebut. Baik, cikgu. Ya. Jom. Kita mengimlak terus. Baiklah, kita teruskan dengan panduan yang pertama. Siapa nak baca? Sila angkat tangan. Siapa? Baik, dipersilakan Hanan. Silakan Hanan. Simpan barangan kaca dalam almari berkunci dan susun atur peralatan dapur dengan kemas. Bagus. Baiklah, simpan barangan kaca dalam almari berkunci dan susun atur peralatan dapur dengan kemas. Murid-murid, sila eja perkataan kemas. Kemas. Cepat sila kita eja. Sila tulis dan paparkan jawapan anda. Murid-murid di rumah pun boleh buat bersama-sama perkataan kemas. Semua murid kita dapat mengeja dengan tepat. Baik, saya minta Irfan dahulu ejakan perkataan ini. Silakan Irfan. K-E-M-A-S, kemas. Wah, lima wah. Lima wah. Untuk wah, Irfan. Wah. Ya. Seterusnya, kita pergi pada panduan yang kedua. Baik, siapa nak baca? Sila angkat tangan. Siapa nak cuba? Ya, cikgu jemput Irfan untuk membacakan panduan ini. Silakan Irfan. Simpan objek tajam seperti pisau, parang dan garpu di tempat yang selamat, sukar dicapai oleh kanak-kanak. Ya, tahniah untuk Irfan. Lima wah juga untuk bacaan beliau. Lima wah, wah. Dan kita tengok adakah mereka boleh mengeja. Jom. Baik, murid-murid, sila eja perkataan selamat.
Perkataan selamat. Dah boleh ada ejen nanti boleh paparkan jawapan masing-masing. Murid-murid di rumah juga boleh lakukan bersama-sama. Nisa boleh panggil siapakah yang mengangkat dahulu. Okey, saya nak jemput Dayan Haziq untuk ejekan perkataan selamat. Boleh, cikgu? Ya, boleh. Dipersilakan, Dayan. S-E-L-A-M-A-T. Selamat. Wah, tepangan untuk Dayan. 5 wah untuk Dayan. 5 wah. Wah, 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 Baiklah, murid-murid. Satu lagi cikgu tambah perkataan untuk di panduan ini. Iaitu garpu. Garpu. Ya, garpu. Murid-murid di rumah kita eja bersama-sama. Siapa yang dah ada jawapan boleh tampilkan jawapan masing-masing. Kita lihat. Kita nak jemput siapa cikgu untuk mengeja? Kita jemput Hanan. Hanan, silakan Hanan. G-A-R-P-U, garpu. Ya, tahniah untuk Hanan. 5 wah juga untuk Hanan. 5 wah juga untuk Hanan. Wah, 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 wah. Ya, kita tengok kepada panduan yang ketiga. Siapa nak baca? Siapa nak baca? Ya, dipersilakan Umaira. Umaira, silakan. Padamkan suis cerek. Padamkan suis cerek. Periuk nasi. Peralatan elektrik dan penunuh dapur selepas digunakan. Wah, tahniah. Bacaannya tepat. Ada intonasi. Baiklah, cikgu minta murid-murid eja perkataan penunuh. Penunuh. Ya, penunuh. Murid-murid di rumah, jom kita eja bersama-sama dengan murid-murid di Google Meet. Siapa yang dah siap boleh terus tunjukkan jawapan. Ya, siapa yang paling cepat, Donisa? Saya nampak tadi. Hanan, silakan. Hanan lagi. Dipersilakan Hanan. Siapa cepat, dia dapat. P-E-N-U-N-U, penunuh. Ya, tahniah. Berpuah. Saya nak bagi 5 wah kepada Hanan dan 5 wah kepada Umaira tadi, cikgu. Boleh? Ya, wah, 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 wah. Baiklah, seterusnya kita pergi pada panduan yang keempat. Dayan yang belum baca lagi. Silakan, Dayan. Silakan, Dayan. Lantai mestilah kering, tidak bersepah dengan makanan dan tidak licin. Ya, lantai mestilah kering, tidak bersepah dengan makanan dan tidak licin. Ya. Murid-murid, ayo sila tulis perkataan kering. Kering. Ya, kering. Siapa dah siap boleh tunjukkan jawapan. Ya. Yang di rumah pun boleh eja bersama-sama. Wah, semua dah siap, cikgu. Siapa yang nak cuba eja, ya, cikgu? Ya, baik. Kalau tadi Dayan baca, kita minta lelaki handsome seorang lagi. Irfan. Ya, Irfan. Silakan eja, Irfan. K-E-R-I-N-G, kering. Ya, betul, Nisa. Tahniah. Sama, 5 wah juga sebab jawapan mereka tepat. Tepat, 5 wah. Ya. Wah, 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 wah. Ya. Seterusnya, perkataan bersepah. Bersepah. Kita eja bersama-sama. Murid-murid di rumah pun banyak yang cuba mengeja bersama-sama ni, cikgu. Ada yang dah siap, boleh terus angkat jawapan anda. Ya. Kita nak minta siapa, cikgu, untuk eja? Kita minta Umaira. Silakan, Umaira. B-E-R-S-E-P-A-H, bersepah. Ya, tahniah. Betul. Kata akarnya sepah. Tambah imbuhan, bersepah. Murid dapat mengeja dengan tepat lagi. 5 wah untuk Umaira. 5 wah. Wah, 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 wah. Ya. Baik, Nisa. Ya. Seterusnya kita akan adakan permainan berkumpulan. Wah, bagaimana permainan ini dilakukan, cikgu? Ya, aktiviti permainan ini. Murid akan dibahagikan kepada dua kumpulan. Dua kumpulan. Iaitu kumpulan bersih dan selamat. Baik. Murid-murid, cuba tunjuk
nama kumpulan anda yang anda pilih sendiri. Nanti Nisa boleh sebut nama murid-murid itu dalam kumpulan mana. Baik, kita ada Umairah bagi kumpulan selamat, Irfan bagi kumpulan selamat, manakala Hanan dan Dayan kumpulan bersih. Ya, dua orang kumpulan selamat, dua orang kumpulan bersih. Wakil kumpulan akan menyebut perkataan dan kumpulan lawan akan menulis perkataan yang disebut tadi. Wah, baik. Kemudian eja dan sebut. Baik, jom cikgu kita. Baiklah, mulakan. Siapa nak mula dahulu, kumpulan mana? Angkat tangan, angkat tangan. Wah. Wah, aduh, mereka semua bersih. Sangat berminat. Baik, kumpulan bersih, dipersilakan Hanan. Berikan soalannya Hanan. Kemas. Semula? Kemas. Kemas. Kemas, cepat. Kumpulan selamat perlu mengeja perkataan kemas. Okey, tunjukkan jawapan. Okey, kumpulan selamat. Ha, nampaknya Irfan dah ada perkataannya. Ya. Dua-dua dapat mengeja dengan tepat. Kita minta Umairah eja perkataan tersebut. Umairah, silakan. K-E-M-A-S, kemas. Ya. Betul, cikgu? Lima buah untuk kumpulan selamat. Wah, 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 wah. Ya, dipersilakan Umairah berikan soalan kepada kumpulan bersih. Silakan, Umairah. Makanan. Makanan. Ha, eja makanan kumpulan bersih. Ha, sila eja. Silakan. Okay, kita lihat jawapan kedua-dua ahli kumpulan. Ya. Betul, cikgu? Ejaannya? Makanan. Ya, tepat. Kita minta Dayan yang eja. Silakan, silakan Dayan. M-A-K-A-N-A-N. Makanan. Ya, bagus. Betul. Lima wah untuk kumpulan bersih. Ya. Wah, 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 wah. Kita persilakan terus Dayan berikan soalan kepada kumpulan selamat. Silakan. Kering. Kering. Ha, kumpulan selamat kering. Perlu mengeja perkataan kering. Ya. Wah, lajunya kumpulan selamat. Ya. Ha. Wah, okay. Cepatnya. Tadi Umairah dah eja. Ya. Kita minta Irfan pula eja. Silakan, Irfan. K-E-R-I-N-G. Kering. Tahniah. Betul. Lima wah untuk kumpulan selamat. Yeah. Wah, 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 wah. Baik, seterusnya kita persilakan Irfan berikan soalan kepada kumpulan lawan. Silakan. Swiss. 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 Ha, Swiss. Kita sebut pendek saja. Swiss. Swiss. Ya. Yeah. Okey, kumpulan bersih boleh ejakan perkataan Swiss. Kita tunggu seorang lagi ahli kumpulan. Murid-murid di rumah ada yang dah mengeja bersama-sama. Yeah. Okay, baik. Hanan, sila eja Swiss. S-U-I-S. Swiss. Yeah. Swiss. Tahniah. Lima wah. Lima wah untuk kumpulan bersih. Yeah. Wah, wah, Hanan, wah, wah, wah. Sila berikan soalan terakhir untuk permainan daripada wakil kumpulan. Simpan. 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 Kumpulan selamat eja perkataan simpan. Dah siap kedua-duanya? Wah, serentak. Ya. Baiklah, kalau tadi Irfan. Irfan, sekarang Umairah yang eja simpan. Silakan Umairah. S I M P A N. Simpan. Ya, betul. Ejaannya betul. Lima wah. Tapi cara tulis huruf S boleh ditulis dengan secara huruf kecil. Huruf kecil. Yeah. Baik. Baiklah. Jadi, lima wah tadi, cikgu. Lima wah. Wah, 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 wah. Jadi, dua-dua kumpulan dapat 10 wah. Ha, 10 wah. Tak ada pemenang. Seri. Seri. Baik, cikgu berikan soalan. Nanti Nisa tengok kumpulan mana yang angkat dahulu. Baik, cikgu. Baiklah. Perkataan yang nak dieja ialah... Elektrik. Elektrik. Ya.
Siapa boleh eja dan angkat dahulu? Kita lihat. Ha, siapakah? Oh, lajunya Hanan cikgu. Ya, Hanan yang paling laju. Dipersilakan. Hanan lah mengeja kan? Ya. Ya, dipersilakan Hanan. L-E-T-R-I-K, letrik. Letrik. Jadi, lima wah untuk kumpulan bersih. Ya. Eh, untuk kumpulan. Hanan. Hanan kumpulan apa ya? Cikgu pun dah lupa. Kumpulan Hanan, bersih. Hanan kumpulan apa? Bersih. Ya, yeah, betul. Kumpulan bersih. Lima wah. Wah, yeah. Wah, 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 wah. Yeah. Masa masih ada, kita teruskan dahulu. Kita lihat. Baik. Baiklah, seterusnya perkataan. Perkataan, apa ya cikgu nak bagi? Perkataan. Makanan sudah eja. Makanan sudah eja. Okey, pisau. Pisau. Siapa boleh eja pisau dengan pantas dan mendapatkan markah lebih lagi? Wah, Hanan lagi sekali. Lagi. Laju. Kumpulan bersih juga. Baik kita minta pasangan Hanan yang eja. Ya. Jadi persilakan Irfan. Dayan, cikgu. Dayan, ahli kumpulan bersih. Oh, ya lupa. Dayan, Dayan. Dipersilakan. Silakan Dayan, Dayan. Eja. Perkataan pisau. P-I-S-A-U. Pisau. Ya, pisau, betul. Lima wah. Nampaknya kita dah ada pemenang, ya. Anissa. Kumpulan? Kumpulan? Bersih. Yeah, kumpulan bersih. Tahniah untuk kumpulan bersih. Dapat mata terakhir tadi lima wah ya, cikgu? Lima wah, lima wah. Jadi mereka dapat 20. 20 wah. Wah, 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 wah. Tahniah untuk murid. Apa-apa pun, tahniah juga kepada kumpulan Selamat kerana bermain dengan baik sekali, yeah, dalam permainan ini. Mereka dapat mengeja dengan tepat semua perkataan. Itu baik yang dipentingkan. Baiklah. Yeah. Baiklah, ajak pertandingan, menang dan kalah kan? Betul, yeah, tu. Murid-murid di rumah, kita akan berhenti rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali menonton saluran Didik TV KPM selepas ini. KPM. Anda sedang menonton slot tahap 1 bagi mata pelajaran literasi bahasa Melayu topik tahun 1 ya cikgu, yeah, di saluran Didik TV KPM. Cikgu Nurhayati, yeah, sebenarnya kenapa pentingnya kita menjaga keselamatan di dapur? Ya, yeah, Nisa, sidang penonton dan murid-murid, kita perlu jaga keselamatan di dapur supaya keluarga kita sentiasa sejahtera, aman dan selamat waktu berada di dapur. Ya. Baik, Nisa, murid-murid dah tahu dah tentang keselamatan di dapur. Baik, saya nak bertanya dengan murid-murid, nak mencungkil. Adakah murid-murid tahu di manakah tempat-tempat yang, ya, mereka perlu jaga keselamatan di dalam rumah mereka? Ya. Ya. Ada nak kongsikan? Ya. Siapa nak bercerita, nak bercakap, nak menyatakan, sila angkat tangan. Siapa nak cuba? Oh, semua angkat tangan. Semua. Baik, cikgu persilakan Hanan. Hanan nak cerita di mana? Silakan Hanan. Tangga. Ya, keselamatan di tangga. Tangga. Ya. Bagaimana dengan Dayan? Silakan Dayan. Di mana lagi ya Dayan? Ruang tamu. Ya, ruang tamu. Apa yang kita nak kena jaga Dayan di ruang tamu? Suis pengecas telefon. Wah, suis pengecas telefon, Nisa. Kadang-kadang kita dah cas telefon, kita lupa nak tutup suis. Betul. Terima kasih Dayan kerana mengingatkan kami. Baik, seterusnya. Hanan?
Hana, Hana sudah, sudah. Umaira. Umaira nak kongsikan, silakan. Yeah, Umaira. Pintu pagar rumah. Pintu pagar rumah. Ya, kenapa ya? Kenapa ya Umaira kena jaga keselamatan di pintu pagar rumah? Kunci pagar rumah supaya orang yang tidak dikenali masuk. Ya, betul. Bagaimana dengan Irfan pula? Irfan, kat mana lagi kita kena jaga keselamatan? Bilik air. Ya, bilik air Nisa. Baiklah, murid-murid sudah menceritakan tentang keselamatan selain di dapur, Nisa. Baik. Kita sudah pun belajar bersama-sama mereka tentang keselamatan di dapur. Baiklah, cikgu. Secara kesimpulannya, secara ringkasnya, boleh cikgu kongsikan apa yang telah kita pelajari sama-sama pada hari ini? Ya, murid-murid telah belajar keselamatan di dapur yang penting. Murid-murid dapat mengeja, menyebut perkataan yang diimlakkan. Baik. Dapat mengeja dengan tepat sekali. Betul, 5 buah untuk mereka semua. Jadi secara keseluruhannya 5 buah ya cikgu untuk mereka. Mereka hebat sangat dalam semua aktiviti yang kita laksanakan hari ini. Baiklah, jadi wah. Yeah. 5 wah secara keseluruhan kepada murid-murid kita pada hari ini. Terima kasih cikgu. Bagaimana pula kalau murid-murid di luar sana nak lakukan lebih latihan pengukuhan cikgu? Mereka boleh dapat di portal Delima yang tertera di Kaca TV. Betul tu, murid-murid boleh minta bantuan ibu dan bapa untuk kepautan yang akan tertera di kaca televisyen anda. Baiklah cikgu, sebenarnya kita telah tiba di penghujung kelas kita. Terima kasih saya ucapkan kepada cikgu Nur Hayati Mak Zain yang merupakan guru dari Sekolah Kebangsaan Seksyen 18 Shah Alam Selangor. Terima kasih juga kepada juru bahasa isyarat kita hari ini iaitu cikgu Nur Ilda Kamaruzaman dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Selangor Shah Alam Selangor. Terima kasih murid-murid kita hari ini. Kita ada Umaira, kita ada Irfan, kita ada Hanan dan juga Dayan. Terima kasih kerana bersama-sama dengan kami, Lambai, kawan-kawan di rumah. Dan istimewa hari ini, kita akan berikan ataupun deklamasikan saja ya cikgu. Bersama-sama untuk murid-murid di rumah. Yeah. Terima kasih semua penonton Didik TV KPM. Saya Nisa K. Semoga kita jumpa lagi sajak ini untuk anda. Nukilan. Nukilan dari Cikgu Nur Hayati Mak Zain sendiri. Jumpa lagi semua. Saya mula dulu ya Cikgu. Ya, dipersilakan Nisa. Tika dan saat itu, di dapur kecil ada susuk tubuh. Berdiri gagah tanpa mengenal penat. Menghidupkan api, api merah membara. Kadang asap berkepul. Harum berbau juadah tersuhur. Masakan ibu paling enak, tiada bandingan. Juadah dinikmati penuh selera. Namun kini, corobong tidak berasap lagi. Tiada berkepul, tiada berjenaga. Semuanya tinggal kenangan. Ibu telah pulang ke negeri abadi. Dapur kecil berubah mengikut zaman.